Ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP digalak membuat permohonan pemindahan simpanan dari akaun sejahtera ke akaun fleksibel secara dalam talian menerusi aplikasi KWSP iAccount. Pencarum juga tidak perlu terburu-buru kerana mempunyai masa lebih 3 bulan untuk membuat keputusan tersebut. Mulai 11 Mei lalu, akaun ahli KWSP terbahagi kepada 3, akaun persaraan, sejahtera dan fleksibel bagi mengimbangi keperluan keuangan ahli. Akaun fleksibel akan bermula dengan baki sifar dan ahli boleh memilih untuk memindahkan sebahagian baki simpanan mereka dari akaun sejahtera ke akaun fleksibel sehingga 31 Ogos ini. Sebenarnya pemindahan ini boleh dibuatkan secara atas talian. Ahli boleh memilih untuk melaksanakan pemindahan daripada akaun sejahtera ke akaun fleksibel pada bila-bila masa melalui atas talian. Tarikh akhir bagi buat pemindahan ini adalah 31 Ogos. So, ahli semua dinasihatkan untuk beri masa mereka dan jangan terburu-buru untuk buat pilihan tersebut. KWSP juga menyeru ahlinya yang masih belum mempunyai iAccount untuk berdaftar bagi memudahkan transaksi tanpa perlu hadir ke kaunter. Jika permohonan memenuhi syarat, kelulusan akan diberi dalam masa 3 hingga 5 hari bekerja. Turut ditekankan, pengenalan akaun fleksibel ini tidak bermakna simpanan persaraan pencarum akan terjejas. Ini kerana peruntukan caruman ke dalam akaun persaraan dinaikkan 5% kepada 75%. Simpanan dalam akaun ini juga tidak boleh disentuh sebelum ahli mencapai umur 55 tahun. Bila kita tengok balik statistik atau data dalam KWSP, apa yang kita nampak adalah lebih ramai ahli telah mencarum secara sukarela. Kalau kita compare dengan tahun lepas, you can see that peningkatannya amat ketara sekali. Sejajar dengan peningkatan ekonomi yang makin stabil, trend ini adalah amat positif dan kami sebenarnya amat menggalakkan ahli untuk terus menambah caruman mereka bersama-sama dengan KWSP. Mereka yang bekerja sendiri juga digesa merebut insentif kerajaan sehingga RM500 dengan berdaftar dalam iSaraan dan menambah caruman mereka di KWSP.